kita kalau boleh komen sikit susulan pengesahan Datuk dah meletakkan jawatan sebagai Ketua Menteri. Apa nak komen lagi? Yang bercakapnya, yang keluar statement Pak Kerajaan Negeri, My President, apa yang dia cakap itu je lah. Then, okay. Apa antaranya Datuk? Kenapa Datuk berpusat dan kenapa sekarang berpusat? Dah penat lah. Bagi orang peluang pula. Itu je. Datuk Seri, apa perjanjian dengan Datuk Seri Zahid yang menyebabkan Datuk Seri bila melepaskan jawatan Ketua Pertama? Tak ada perjanjian. Mesti ada, takkan tak ada. Tak ada, tak ada. Betul. Dalam bulan puasa tak boleh cakap bohong tau. Jangan cakap bohong bulan puasa. Saya cakap ikhlas. Memang saya tak mahu dah. Itu je. Bagilah orang pulang lain pula. Adakah Datuk Seri bersedia ke federal? Oh, tak ada. Saya nak duduk-duduk, nak jaga duduk, nak juga duduk, nak balik macam dulu. Back my normal life. Ya. Itu je. Tak ada. Datuk Seri, kalau boleh kongsikan sikit, apa yang membuat tersentuh hati bagi tadi? Sentuh hati kat mana? Ucapan ringkas pada kaki tangan pagi tadi. Yang saya tersentuh hati? Itu. Kan macam kau kawan-kawan, hari ni aku jumpa kau orang. Kan? Saya jumpa kau orang, kita berbual, bercakap kan. Besok kau tak datang jumpa aku dah. Takkan kau nak datang jumpa aku? Macam ni kau kepung aku kan? Bila tak ada jawatan kau kepung tak? Sama juga. Jadi kawan-kawan ni duduk dalam tu. Semua kawan-kawan saya. Susah senang mereka yang menyokong dan mendukung saya. Keputusan ni dah lama dia buat ke Datuk Seri? Dah lama dah. Lama lah. Dulu saya pernah cakap kan saya sepenggal dia cukup lah. Apa nak lama? Datuk Seri harap lepas ni Datuk Seri Rauf apa yang perlu dibuat untuk Melaka lepas ni? Tak payah. Benda semua dah ada. Jalan-jalan. Masing-masing ada kelebihan. Biar tak apa. Kita mesti sokong, melokong sebaik yang mungkin. Dan saya harap siapa sahaja yang mengganti selepas Datuk Rauf ke? Tak. Kalau dia, saya maknanya buatlah yang terbaik. Siapa pun lah. Saya pun tak tahu siapa. Tapi memang tak ada desakan daripada mana-mana pihak, Datuk Seri? Desakan ni, hati saya. Datang ni daripada naluri. Itu je. Datuk Seri, masalah kesihatan. Presiden kata Datuk Seri meletakkan jawatan kerana masalah kesihatan. Ini lah, tak usia lah. Kadang pening, demam. Kita manusia mana ada sihat-sihat. Ini pun bulu lepas batuk kan. Datuk Seri, berapa kali dah usulkan surat letak jawatan kepada Presiden? Berapa kan? Cakap banyak kali. Wah, cakap banyak kali. Dah lah, benda dah selesai, cukup. Hah? Tak ada. Kalau saya sakit tak sampai ni. Tadi cakap steady apa semua. Bye-bye, desakan hati. Okay. Hah? Hati tak sakit? Tak, jangan. Jangan sakit hati. Yang sakit hati ni datangnya jantung penyakit. Jangan macam tu.